Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik IPD Serdang menahan 7 pelajar lelaki kolej swasta termasuk seorang bekas pelajar kerana disyaki terbabit dalam kes pengedaran dan penyalahgunaan dadah. Kesemua mereka ditahan dalam 2 serbuan berasingan di sekitar kawasan Pucung Khamis lalu. Ketua Polis Daerah Serdang Assistant Commissioner Ismadi Borhan berkata turut dirampas dalam serbuan itu dadah disyaki jenis ganja seberat hampir 2 kg bernilai RM4,500. Beliau berkata demikian pada sidang media di IPD Serdang pada Isnin.